Sebab kena tengok orang jauh, faham tak? Apabila awak tengok orang jauh. Tengok running dia. Tak ada running. Tengok.
Tengok suasana saya kerana terana di guna. Anak, saya tak nak tolak macam tu kan. Slow. Thank you.
petik, petik. Saya tak nak select ataupun pukul je. Saya tak nak tolak. Select kuat ataupun pukul.